Sementara itu, JAS Johor telah mengesan 3 kilang beroperasi secara haram di Pasir Gudang dan kesemua kilang berkenaan dikesan dalam operasi bersepadu yang digerakkan JAS bersama Pejabat Tanah dan Galian PTG, Majlis Perbandaran Pasir Gudang, MPPG serta beberapa agensi berkaitan. Serentak dengan itu, pengarah JAS Negeri Wan Abdul Latif Wan Jaafar memaklumkan tindakan undang-undang bakal diambil dan mengikut rekod awal PTG dan pejabat daerah, 18 kilang beroperasi secara haram dikesan. Justeru operasi bersepadu akan diteruskan untuk memeriksa semua kilang berkenaan. Satu kilang kita semula barang-barang terpakai termasuk diambil plastik, ada besi, kemudian yang kedua berasaskan besi. Yang ketiga, dia ambil macam buat penyisihan sisa pepejal. Tegasnya, PTG juga bakal mengambil tindakan terhadap kilang haram yang beroperasi atas tanah kerajaan termasuk Rizab Sungai, manakala MMPG akan mengambil tindakan atas kesalahan operasi tanpa lesen.